Baik, kita beralih ke perkembangan banjir di Sabah. Setakat petang tadi, jumlah penduduk terjejas yang dipindahkan di daerah Beaufort dan Tenom seramai 1,826 orang daripada 698 keluarga. Menurut jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah, 20 pusat pemindahan sementara PPS diaktifkan di Tenom, termasuk 5 PPS berstatus siap sedia. Keseluruhannya 1,608 penduduk daripada 638 keluarga di PPS Tenom, dengan jumlah tertinggi 233 penduduk di PPS Rumah Kebudayaan Maugus. Ini diikuti 209 penduduk di PPS Rumah Kebudayaan Pomon Tomon, 167 penduduk di PPS Dewan Kebudayaan Mandalom Lama, diikuti PPS yang lain. PDRM, APM, Rela, di mana Jabatan Kesihatan turut bergerak untuk memeriksa setiap pusat pemindahan sementara yang telah diaktifkan untuk memastikan setiap mangsa-mangsa yang terkesan mendapat bantuan yang secukupnya, dan juga maklumat bencana itu adalah lengkap dan tepat. Di Beaufort, hanya satu PPS dibuka di Dewan Selagon melibatkan 218 penduduk.